Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. My name is Muhammad Amir bin Abdul Rashid with the student number of CEA 1121-3170 EK. I am from Group Hustler, which is group number 8. On this evening, I will present to Mr. Ahmad Farid bin Mustafa from INSPEN Bangi, our favourite lecturer, for the subject of Principle of Accounting, subject code CEA 1013. We are from batch semester 1 cohort 11. Apart of me, there are two other members which are Dr. Muhammad Izri bin Matsami with the student number of CEA 1121-2709 EK, and the other one is Mr. Muhammad Yusuf bin Muhammad Ghazalan with the student number of CEA 1121-2912 EK. This evening, I would like to present to you our assignment with the topic of analysis of financial statement, metric concept, holdings BERHAD versus TROPICANA Corporation BERHAD. For the introduction, financial statements are written documents that describe a company's operations and financial performance. The following are examples of financial statement, which are balance sheet, income statement, and cash flow statement. The balance sheet shows how assets are funded, whether through debt or retained earnings and new paid capital. For the balance sheet formula, total assets equal to total shareholders' equity plus total liabilities. Unlike the balance sheet, the income statement covers a range of time, which is a year for annual financial statements and a quarter for quarterly financial statements. The income statement provides an overview of revenues, expenses, net income, and earnings per share. It usually provides 2 to 3 years of data for comparison. For the equation of net income formula equals to total revenues minus total expenses. Meanwhile, the cash flow statement, which normally called CFS, assesses a company's ability to generate cash to pay debts, cover operating expenses, and make investments. The balance sheet and income statement are complemented by the cash flow statement. Three components of the CFS are operating, investing, and financing activities. For the introduction of metric concepts holdings BERHAD, normally called Matrix, was founded in 1996. On May 28, 2013, it was listed on the main board of Bursa Malaysia Securities BERHAD. They are covering property development, construction, education, and hospitality are the four core pillars of company's operation. Meanwhile, for the Tropicana Corporation BERHAD, normally called Tropicana, is a Malaysia-based investment holding company. The company is engaged in the provision of management services. They operate through three segments: property development and property management, PDPM, property investment, recreation and resort, PIRR, and investment holding, IH, and some others. Without further ado, I would like to pass this presentation to Dr. Izri. Thank you very much. Hello, hi, I'm Izri. I'm going to talk about the financial statement of two companies that we chosen, Matrix Concept Holding Sdn BERHAD and Tropicana Corporation BERHAD. These two companies using IAS1 presentation style is really simple with the structured basic actual statement style. It's really to be understood by us and the investor. Matrix and Tropicana sharing same vision to be a market leader and in the property development. It's typical, right? Matrix Concept have couple of division in the company itself is like property, education, hospitality, and others. But the property development itself taking a big chunk of their revenue each year. It's almost 95% of their revenue coming from property development. Meanwhile, the Tropicana having a little bit less division, but
is circled in the property itself. Like they got a property development and property management, property investment and recreational, because they got hotels that they're coming for, and their golf course. And also they got the investment holdings. Even though they have, you see like quite different, but both of this company having a big portion of property revenue, the revenue coming from the property development itself, like TROPICANA 85%. So we comparing it in the group and not in the individual way. Okay, about the Matrix Holdings, their financial year ended at July. Meanwhile, the TROPICANA ended December. It's okay because we're comparing the year to year ends, year to year financial statements. We taking care of 2020 financial statement instead of 2021 due to TROPICANA still doesn't roll out their financial statement yet. We can't find it. So we're using a 2020's financial statement. Next, we comparing their account period in their income statement. For the revenue of the Matrix Holdings, their revenue is 2.17 billion. So it's million, 2.17 million for 2020, and the net profit is 143 million, 143, because we got a gross profit minus EBITDA and everything. Meanwhile, the TROPICANA is 3.2 million revenue with a net profit of 112. You see, it's not much different between these two. Even though the Matrix playground is at a little bit less urban area, it's like Semenyih, Seremban. They got most of the project is terrace, and the profit margin is a little bit high on that. We know that, but they just have it in numbers. Meanwhile, the TROPICANA have in playground is an urban area, Mount Kiara, Kota Damansara, and KL area. But their profit margin coming from the numbers of units because they're selling high rise, so a little bit more. Okay, it's a really unique concept of these two, but we will see actually who's gaining more profit revenue and everything in next chapter. Stay tuned. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Yusof Muhammad Ghazalan. Untuk topik yang keempat ini, saya akan kupaskan berkenaan dengan analyzing financial statement bagi tujuan untuk analisis financial bagi kedua-dua syarikat yang terlibat di antara Matrix Concept Holding dengan TROPICANA Corporation Berhad. Untuk analisa mendata, itu horizontal analysis, di mana trend analysis yang merupakan satu teknik untuk menunjukkan dan menilai satu siri data penyata kewangan sepanjang masa, di mana syarikat-syarikat besar akan menggunakan teknik tersebut untuk menentukan sama ada aset, liability, equity dan keuntungan syarikat sama ada meningkat ataupun berkurangan. Kita akan merujuk kepada jadual-jadual yang telah kita rangkakan bagi tujuan untuk membezakan di antara dua syarikat. Pertama, kita akan tengok Matrix Concept Holdings, di mana pada tahun 2020 dan 2029, bila kita tengok balance sheet statement, di mana Matrix Concept Holding Berhad telah meningkatkan 5% dalam untuk aset, itu total aset, 7% dalam peringkat liability, dan 3% untuk equity dari tahun 2019 hingga tahun 2020. Jumlah-jumlah ini menunjukkan antara beberapa faktor di mana company-company tersebut menggunakan strategi untuk kemampanan dalam market yang tidak menentu. Okay, so kita apabila melihat trend
begini, kita dapat fahamkan di mana dari pernyataan pendapat perataan di atas, metrik konsep coding telah meningkatkan keuntungan mereka daripada 4% dari tahun 2019 hingga tahun 2020, iaitu di antara 1 bilion 1.2 bilion 15 dan berbeza dengan tahun sebelumnya iaitu 1.2 bilion saja. So bila kita tengok kepada untuk company TROPICANA Corporation BERHAD, daripada balance sheet statement, TROPICANA Corporation BERHAD telah meningkatkan 6% dia punya total of assets daripada 2019 kepada 2020, manakala 8% untuk liabilities, di mana sepanjang urusan perniagaan syarikat tersebut banyak membelanjakan kewangan mereka dan meningkat daripada tahun 2019 kepada tahun 2020. Sebagai tengok liquidity ratio, nisbah ataupun nisbah tersebut bermakna bagi setiap ringgit Malaysia yang diniagakan, termasuklah liability semasa. Kita tengok syarikat metrik mempunyai 1.58 aset semasa, sementara TROPICANA mempunyai 1.07 aset semasa. Syarikat metrik mempunyai lebih data ataupun lebih daripada cukup untuk menampung liability semasanya jika kesemua syarikat teori kesekiranya secara teorinya perlu dibayar serta-merta dan aset semasa boleh bertukar menjadi tunai. So kita tengok kepada liquidity ratio. Kita tengok di mana syarikat metrik mengutip hutang yang tinggi, di mana secara puratanya 43 hari, manakala syarikat TROPICANA mengutip hutangnya secara purata 139 hari. Ia kata seperti syarikat metrik mengumpul penghutang dengan lebih cekap berbanding dengan syarikat TROPICANA. So bila kita tengok liquidity ratio, daripada pengiraan inventory di atas, kita tengok syarikat metrik telah menjual dan menggantikan inventory pada kadar 6.79 kali ganda dalam tempoh tersebut. Dan oleh itu manakala syarikat metrik belum mengambil masa 53.8 hari untuk menjual inventory di pegangan syarikat tersebut. Manakala syarikat TROPICANA telah menjual dan menggantikan inventory pada 20.59 kali ganda dan mengambil masa hanya 17.7 hari saja untuk menjual inventory yang ada di dalam syarikat tersebut. Dan ini menunjukkan bahawa syarikat TROPICANA mempunyai jualan yang sangat kukuh, ataupun inventory yang mencukupi, ataupun inventory yang tidak mencukupi yang lebih baik berbanding daripada syarikat metrik. So kita tengok profitability ratio, di mana daripada pengeriaan yang kita kirakan untuk syarikat tersebut menunjukkan bahawa syarikat metrik telah mempunyai margin keuntungan yang agak lumayan, iaitu kira-kira 6.6%.
manakala syarikat Tropicana mempunyai margin keuntungan yang lebih daripada syarikat persaingnya, iaitu syarikat Matic, iaitu 10% pada tahun 2020. Berdasarkan hasil ni kita dapat dapati bahawa syarikat Tropicana mungkin telah meningkatkan jualan mereka dan mengurangkan kos lebih efisien daripada syarikat Matrix. So kita tengok profitability ratio, syarikat Matrix telah memperoleh keuntungan sebanyak 6.6%, manakala syarikat Tropicana telah memperoleh keuntungan sebanyak 2.1% saja dengan menggunakan aset-aset mereka lah. Ini bermakna syarikat Matrix lebih menguntungkan dan menggunakan aset mereka dengan lebih baik daripada syarikat Tropicana. So kita tengok solvency ratio, kedua syarikat ni mempunyai ratio yang sangat baik untuk kekal mampan di dalam market dalam keadaan yang survive waktu pandemik dan selepas pandemik ini. So apa yang kita boleh rumuskan di sini, di mana syarikat Matrix asasnya memberi daya tarikan untuk mengharungi pelbagai cabaran yang timbul daripada tahun kewangan yang ditinjau dari 1 April 2019 hinggalah 31 Mac 2020. Cabaran tahun kewangan ni biasanya tahun pandemik lah 2020 daripada pasca COVID yang memberi kesan yang sangat negatif kepada kedua-dua permintaan dan permintaan. So kita tengok bila trend ringgit yang semakin lemah, dia akan menjejaskan pelabur dan meningkatkan kos operasi kepada semua syarikat lah. Tidak terangkum kepada dua syarikat yang agak besar ini, tapi syarikat-syarikat yang ada di Malaysia pun terjejas akibat daripada pandemik. So apa kita tengok ini adalah persaingan sengit yang di mana syarikat-syarikat besar ini akan terjejas akibat daripada kos-kos operasi dan yang melibatkan daripada pembangunan di dalam bandar. Dan syarikat-syarikat ini juga sangat terjejas juga apabila cukai administratif yang dikenakan oleh kerajaan tidak sesuai pada tempat dan waktunya. Dan apabila kita tengok syarikat Matrix dapat meningkatkan pendapatan sebanyak 251 juta, manakala kita tengok pertumbuhan yang sangat drastik apabila mereka dapat mencapai 3.263 bilion. So kita tengok bila syarikat Tropicana pula, hasil dan untung kasar hanyalah sekitar dalam 2.2 bilion sahaja, dan 431 juta pula pada tahun 2020. Walaupun ini lebih rendah daripada hasil dan keuntungan kasar yang dicapai pada tahun 2019, bila kita tengok daripada sudut yang lain pula, projek-projek utama yang menyumbang kepada hasil keuntungan kasar ialah Tropicana Garden, contoh seperti Tropicana Garden Mall, Tropicana Miu dan Edelweiss. Projek-projek ini merupakan penyumbang utama kepada keuntungan syarikat pada tahun terakhir 2019. So inilah yang boleh saya sampaikan. Terima kasih.